Assalamualaikum dan salam sejahtera Kami dari kumpulan LG242 ingin membentangkan dapatan kajian kami yang bertajuk Cabaran Pembentukan Diri Kepimpinan Melalui Tauladan Kajian ini dijalankan bagi mengenal pasti cabaran dalam membentuk kepimpinan dalam kalangan pelajar dan generasi muda serta bagaimana pendekatan melalui teladan dapat memperkasakan proses ini dalam era digital ini, anak muda terdedah kepada pelbagai pengaruh luar seperti media sosial dan budaya popular yang kadang-kadang jauh menyimpang daripada nilai-nilai murni. Justeru, kajian kami memfokuskan kepada kepentingan membentuk pemimpin yang bukan sekadar bijak berkata-kata tetapi juga mampu menjadi contoh dari segi akhlak dan tindakan. Berdasarkan hasil kajian kami, dapatan pertama merujuk kepada cabaran pembentukan diri dalam kalangan anak-anak dari sudut pandangan ibu bapa. Ibu bapa adalah individu paling hampir dengan anak-anak dan memainkan peranan penting dalam membentuk sasya mereka. Namun begitu, zaman kini menunjukkan pelbagai halangan yang menyukarkan ibu bapa untuk membentuk anak-anak mereka menjadi insan yang berakhlak dan berkepimpinan. Antara cabaran utama yang dikenal pasti ialah faktor persekitaran hidup menurut kajian oleh Muhammad Khairi Aja Osman dan rakan-rakan pada tahun 2016 Anak-anak hari ini terde, terlalu terdedah kepada pengaruh negatif daripada sekeliling mereka, terutamanya daripada rakan sebaya. Kajian menunjukkan bahawa anak-anak lebih gemar berkongsi perasaan mereka seperti sedih dan gembira bersama rakan berbanding ibu bapa Ini menyebabkan peranan ibu bapa sebagai tempat meluahkan perasaan semakin terhakis Faktor kedua pula adalah pengaruh rakan sebaya Rakan-rakan sebaya menjadi lebih dipercayai dan difahami oleh anak-anak Kerana mereka mempunyai minat dan kesepahaman yang sama Hal ini menunjukkan anak-anak lebih mudah terikut dengan tingkah laku rakan mereka termasuk perkara yang boleh mendatangkan kemudaratan. Keadaan ini menyukarkan ibu bapa untuk membimbing anak mereka mengikut nilai yang betul kerana anak-anak cenderung untuk lebih percaya kepada rakan mereka. Cabaran ketiga yang dikenal pasti ialah penggunaan gadget secara melampau. Menurut dapatan kajian Penggunaan gadget yang berlebihan menghalang interaksi sosial anak-anak dan membantutkan kemahiran komunikasi mereka. Anak-anak yang terlalu leka dengan gadget akan kurang bergaul dengan masyarakat luar dan tidak dapat mengaplikasikan nilai-nilai murni seperti hormat, sabar dan tanggungjawab. Seterusnya, kami melihat kepada perbandingan antara pemimpin terdahulu dengan pemimpin masa kini. Tokoh seperti Iskandar Zulkarnain bukan sahaja terkenal sebagai pemimpin berani dan adil, tetapi juga menjunjung tinggi nilai agama, moral dan integriti. Dalam konteks Malaysia Madani, ciri-ciri ini amat penting sebagai asas kepimpinan yang menyatupadukan rakyat dan menjamin keadilan sosial. Namun begitu, realiti hari ini menunjukkan masih terdapat pemimpin yang terlibat dengan gejala negatif seperti rasuah, penyalahgunaan kuasa dan ketidaktelusan. Ini menunjukkan bahawa nilai-nilai kepimpinan yang berteraskan agama dan akhlak semakin terhakis. Oleh itu, kajian ini menekankan bahawa kisah tokoh seperti Zulkarnain yang harus dijadikan model kepada generasi muda bukan sekadar dalam ceramah atau buku tetapi juga dalam pelaksanaan dasar sistem pendidikan dan budaya organisasi Untuk menangani cabaran yang telah dikenal pasti kami mengemukakan beberapa cadangan praktikal Pertama institusi pendidikan harus menyediakan latihan formal dan modul praktikal kepimpinan yang berasaskan nilai dan akhlak. Aktiviti luar bilik darjah seperti kem kepimpinan, program khidmat masyarakat dan simulasi kepimpinan boleh membantu pelajar mengaplikasikan nilai dalam situasi sebenar. Kedua, penting juga untuk menyediakan bimbingan melalui mentor yang berpiwawa agar pelajar dapat melihat dan mencontohi tingkah laku positif secara langsung. Akhir sekali, penerapan elemen refleksi kendiri dalam program dalam program pendidikan dapat membantu pelajar mengenal pasti kekuatan dan kelemahan diri serta berusaha memperbaikinya secara berterusan. Sebagai penutup, dapat disimpulkan bahawa pembentukan kepimpinan melalui teladan adalah proses yang kompleks dan memerlukan sokongan pelbagai pihak. Ia tidak boleh dicapai secara spontan tetapi memerlukan perancangan, kesedaran dan tindakan berterusan. Dengan usaha bersama keluarga, sekolah, universiti dan masyarakat, kita mampu melahirkan pemimpin masa hadapan yang bukan sahaja kompeten tetapi juga berakhlak, beretika dan menjadi teladan kepada orang lain. Sekian, terima kasih.